Oh, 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 Alaba. The battle begins. Boleh, tunggu apa tu? Ada pasal apa tu? Aku... Tahu lah, aku sebenarnya saya dah ambil skill ni. Wah, kena turi. Nice. Alamak, apa? Aku tembak tau. Aku tak tahu. Dia nak ulti, nak krono. Allah, tak dapat. Ya Allah, tak. Dia silap. Eh, ramai ke? Tak nak macam sini ke tu. Try, try. Aku. It's fine. Your middle tower is under attack. Siapa boleh kacau blink tu lah? Aku suka dia dua blink. Oh, ambil kau! Oh! Secara mengejut ya. Berani dia datang. Oh, ada. Memang ada. Adakah, adakah? Point taken. Sini kau, sini kau. Yeah. Wow. Bingo. Lama aku shot. Oh. Oh, aku tak ada ni lah. Wow, okay. Alamak. Oh, no, no, no. Tak sampai tu. Datang lagi lah. Aduh. Okay. Mm-mm. Gila. Your knight is under attack. Yes. Mm, lag langgar. Nice. Dia bila buat ada DPS. Oh, so pain. Okay. Krono. Yes. Aku dah bagi AB kan. Radiant structures are fortified. Ada roket lah tak boleh. Allah Akbar. Ah. Boleh. Why cannot? Itu tu no. I'll cleave them in twain. Wow, aku tak sempat apa yang nak ni. Tahu. Aku dah darjing nak bling ke tu. Boleh, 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 boleh. Aku buy back. Go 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 go. Nice! Lagi! Fuck jam. Kan? Senang begitu bah.
Naughty. Oh, aku tak boleh minta ampun nak buat berkata-kata. Oh, lagi. Wih. Ya Allah, tipu. Oh, alamak. Tai lah. Semua benda nak ghost baik. Ah, aku dah pending lah. Tak ada dia kira boleh set api je. Ayah. Pak Ana sempat beli tu. Boleh mati je tadi. Clockwork tadi dah nak mati ke tak? Dia jam lah. Ha. Ha, bro. Mati dah. Eh? Do. Thunder of hooves. Oh, lari tu, lari tu. Oi. Okay, dah boleh. Ah, aku ada wishbane. Aku dah berani dia. TP balik, Pak Ana TP balik. Tu? Oh, Pak Ana tak TP tu. Boleh, boleh, boleh. Boleh tu, Rono ada tak? Serius lah. Allah Akbar, nasib baik. Alamak, tapi aku guna ni, man. Boleh, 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 boleh. Boleh, boleh, boleh. Alah, otak dia. Dia ada, tak ada ni. Lemak, lemak. Oh, lawan sama dia. Oh, this one, guys. Boleh tu. Oh, no. No, tak ada mati, tak ada mati, tak ada mati. Sekejap, sekejap aku, eh. Oh no. Sorry, my friend.